kurasa nak buat lah hari ni. Panas lah hari ni. Ada. Tak nak pakai dia hari ni. Nak pakai orang lain. Ya. Sementara tu naikkan level. Kau punya ni second dulu. 28. Bukan apa? 28. Ah. Dia selang ni 3 minggu. Kurang dah habis dah. 5 September. Oh, 5 September. Kurang exact lama. Kurang berapa 2 bulan ni. Yap. Sabar, guys. Apa? Miss up. What? Huh? Miss up.
aku dengar tak sah je. Sorry, otak, otak aku travelling. Oh shit. What? I hit my mind. Oh no. Oh no. Wih, aku dengar mengisap ni apa ni? Aku dengar mengisap. Jangan. Aku dengar mikro-krup tu kena. Krup-krup. Tadi aku dengar macam bunyi seluar tadi. Aku tak nak apa kan. Nanti dia yang tak nak apa kan. Oh, betul. Ya, ya, ya. Aku rasa kenapa nyamuk. Gelap-gelap. Makin jauh aku travel ni. Mana pelet, bodoh. Aduh, cepat guys. Main. Right. Aku bawah.
Kesih.